kuasa-kuasaan berhampiran. Sedang-sedang saya bacakan ayat tadi, sebab kezaliman ini dia ada had dia. Bila sampai had dia, Allah akan berhentikan dan ajal mereka sampai. Saya kira-kira sepanjang 55 tahun UMNO mentah, mereka telah pun ada ciri-ciri sedemikian. Maka sampai masanya hayat mereka ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau diberi lagi peluang, maka mereka akan teruskan proses kezaliman demi kezaliman demi kezaliman. So bayangkan Bala Subramaniam PI terang pada kita bagaimana zalimnya menggunakan ledakan simpat untuk meletupkan seorang perempuan yang baru bernikah dengan Razak Baginda di Korea Selatan. Tukar nama Aminah binti Abdullah. Sanggup dia ambil ledakan simpat ini, bersepai kecai ke badan kawan tu sampai tak tinggal apa pun. Dan sanggup mereka buat macam tu. Bila ditanya kenapa, macam mana boleh ledakan ni keluar daripada strong room Kementerian Pertahanan, tak boleh jawab. Sebab yang boleh membenarkan hanya arahan daripada menteri. Menteri ketika itu Najib Tun Razak. Jadi orang tanya, hastakat nak hilangkan Al-Tantuya ini, apa saya nak pakai ledakan simpat? Kita di Malaysia 84 orang hilang tanpa dikesan. Tak ada kesan jasad mereka. Budak kecil, orang tua, dewasa hilang. Al-Tantuya kalau nak hilangkan dia, tak payah pakai simpat. Upah saja orang Bangla, orang Siam, bayar 5,000, hilang jasad dia. Betul tak betul? Tahu dia mengirakan. Macam mana dia nak buat nak hilangkan jasad dia? Bayar 5,000. Tak payah bayar ledakan simpat. Simpat sebiji 3 juta. Sebiji simpat 3 juta. Nak letupkan Al-Tantuya yang dah dibunuh sebelum itu, dah ditembak. Dan sebab kejam ini tak pernah dibuat oleh mana-mana tentera dalam dunia ini. Sekejam-kejam tentera Yahudi, dia tak pernah letupkan kediaman orang Palestin ataupun letupkan orang Palestin pakai simpat. Itu sekejam-kejam Yahudi. Dia tak pernah pakai simpat nak robohkan kediaman orang Palestin. Tapi di Malaysia ni boleh sampai ke tahap itu. Dia diterang oleh Bala Subramaniam. Sebab tidak akan Al-Tantuya nanti menuntut hak dia. Dia menuntut hak dia nanti. Kita semua tanggungjawab. Tak apalah tu. Tapi saya dalam masa pendek ini, kita banyak dengar Ustaz Zul, Dr. Zul. Saya cuba nak terangkan, seorang doktor ada pengajian Islam, dilantik menjadi menteri usaha, dilantik menjadi menteri usaha dalam jadah.